api api pagi. Api kena pagi, pagi je pagi. Pagi je, pagi pagi. Pagi. Ah macam tu. Ah. Dia nak makan. Tahu dia lapar, dia lapar sayang. Dia lapar. Eh je je pada. Dara. Ah, bagi dia makan daripada sini. Eh, bagilah sayang. Alah, kesian je. Afwa. Manja je dia. Tengok, dia manja sayang. Dia lapar. Adik, pegang, pegang adik, pegang. Adik, peganglah adik. Aduh, ibu gelap. Mimi berani tak snake? Oh. Menganu. Okey adik, tangkap ikan. Oh. Adik ni kata gagah sangat. Kenapa dia geli? Dia penggeli. Ha. Dia penggeli. Mana mana mana? Mana dia? Hmm, dia nyorok. Wah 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 wah. Ini squirrel. Wah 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 wah. Ui, lajunya, laju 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 laju. Oh, do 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 do. Manjanya dia. Lari. Lagi mana tu? Oh, ini yang selalu jerit nama orang tu.